Kementerian Kewangan meneruskan lagi jeruara memudah cara perdagangan di daerah Tutong baru-baru ini, di mana jeruara tersebut diadakan di Dewan Kediaman Rasmi Pegawai Daerah Tutong. Hadir sama di jeruara ini ialah setiausaha tetap iaitu Prestasi Kementerian Kewangan Yang Mulia Awang Hamadin bin Haji Abdul Rahman. Turut hadir ialah pemangku pegawai daerah Tutong Yang Mulia Awang Haji Adnan bin Haji Adam, pegawai-pegawai kanan kerajaan, orang ramai dan juga wakil-wakil syarikat di daerah ini. Antara tujuan jeruara ini diadakan adalah bagi memberigakan dan memberikan maklumat kepada orang ramai mengenai dengan inisiatif-inisiatif yang telah dibuat oleh Kementerian Kewangan dalam memudah cara perdagangan, antaranya berkaitan memudah cara perdagangan merentas sempadan, peruntukan undang-undang untuk memberikan perlindungan pemegang-pemegang saham minoriti, perubahan-perubahan berkaitan pembayaran cukai, proses penyelesaian bagi syarikat-syarikat yang mempunyai dan peraturan bagi memudahkan proses untuk memulakan perniagaan. Bahagian ini telah memperkenalkan sistem pendaftaran secara online sejak tahun 2015, yang mana pengusaha-pengusaha boleh melayari laman sesawang di bahagian ini, iaitu www.roc.gov.bn untuk mendaftarkan syarikat-syarikat dan juga nama-nama perniagaan. Sistem pendaftaran online mempunyai beberapa ciri-ciri yang termasuk penghantaran sijil secara elektronik, electronic business extract, kredit cukai. 100% adalah diberikan bagi pekerja yang dibayar semasa menghadiri latihan. 50% pula dibagi bagi gaji kasar yang dibayar kepada pekerja tempatan yang baru. 15% untuk balancing modernization and replacement, dan 10% untuk sumbangan tambahan. 5 langkahan ini adalah: pertama adalah pendaftaran. Semua pengimport dan pengeksport hendaklah berdaftar dengan Jabatan Custom, dan selepas itu ianya boleh melantik ejen-ejen penggah edara, ejen-ejen custom untuk mengendalikan barang-barang. Walaubagaimanapun, bagi orang-orang persendirian, anda memerlukan ianya untuk berdaftar, ia boleh terus melantik ejen custom. Dan selepas satu, yang kedua adalah bila barang-barang itu adalah barangan kawalan, hendaklah terlebih dahulu mendapatkan permit ataupun kebenaran daripada agensi-agensi pengawal. Antara barang-barang yang dikawal importnya adalah seperti produk makanan dan juga ubat-ubatan yang memerlukan permit daripada Kementerian Kesihatan. So, setiap syarikat akan diberikan PO sebelum membekalkan segala barang-barang yang dibekalkan tu ke pihak kerajaan. So pastikan habis kita menerima PO tu sebelum kita membekalkan barang-barang. Invoice tuntutan akan dihadapkan kepada jabatan ataupun kementerian, dan dokumen yang perlu disertakan adalah PO, surat tawaran dan delivery order, dan invoice akan dimasukkan di dalam invoice tracking. So bis kita di pihak syarikat seharusnya menerima slip pemberitahuan tu ataupun yang dinamakan invoice tracking slip tu. So invoice akan disahkan dan diserahkan ke bahagian kewangan di setiap kementerian dan jabatan. Antara syarikat-syarikat yang terlibat dalam jeruara ini ialah Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Custom dan Eksis Diraja, Tabung Amanah Pekerja, bahagian hasil dan bahagian pendaftaran syarikat-syarikat dan nama-nama perniagaan, termasuk beberapa agensi-agensi yang berkepentingan seperti Ease of Doing Business di Jabatan Perdana Menteri Kementerian Al-Ehwal Dalam Negeri, Jabatan Pelabuhan-Pelabuhan, Jabatan Perkhidmatan Pos dan Darussalam Enterprise.
Jadinya mulai 1 November, majikan dikehendaki untuk menggunakan e-amanah dan pembayaran boleh dibuat dengan salah satu daripada cara-cara yang tertera di sini, ya, daripada check deposit machine ataupun mesin memasukkan cek, daripada bank transfer, pemindahan wang, daripada internet banking, perbankan internet kalau majikan itu terdapat memiliki kemudahan perbankan internet, dan melalui mobile banking kalau sekiranya majikan terdapat aplikasi mobile banking, diorang boleh membuat pembayarannya. Okey, ini pada hari ini jua turut tak ingin memberikan jua mengenai one payment. One payment ini adalah perkiraan bagi cara mantap dan SCP yang telah disatukan. So dapat kita lihat, kalau sebelum ini 5% tap, 3.5% SCP untuk majikan dan pekerja. So masa ini dijadikan satu, jadi 17%. Melalui one payment, perkiraan sudah disatukan. So majikan hanya perlu membuat pembayaran sekali bayar sahaja. Apa yang diharapkan dengan adanya jerawara yang diadakan ini? Orang ramai atau wakil-wakil syarikat dapat mengambil peluang untuk mendapatkan maklumat lanjut dan penerangan lebih terperinci mengenai dengan perkhidmatan dan usaha-usaha pembaikan bagi memudah cara perdagangan yang telah dibuat oleh Kementerian Kewangan dan agensi-agensi yang turut serta dalam jeraya wara ini.